Farhan Roslan dan juga Hanif Zahir. Mereka datang lagi ketika ini. Ini dia Rizal Ghazali kepada Namkong. Namkong mencuba jalan jauh. Itu dia. Wang Namkong. Gol pertama pasukan Kedah. Rembatan jalan jauh yang dilakukan oleh Wang Namkong. Terus menewaskan Khairul Azhar penjaga pasukan Pahang. Untuk meletakkan pasukan Kedah 1-0. Di minit yang ke-8 Yusri. Tidak mampu saya mengatakan apa-apa hakim. Jika kita lihat tolakan yang sempurna, rebatan yang tepat ke sasaran yang mana gagal ditepis oleh Umar Khairul Azhan. Bola yang itu yang dikatakan bola yang sepatutnya dijaringkan oleh Namkong Wong dalam pertandingan sebelum ini. Dan ini hasilnya di separuh masa pertama, di pertandingan separuh akhir pertama. Itulah dia. Tetapi dalam Malaysia, itu yang dicari oleh mereka. Kali pertama semenjak tahun 2008. Sementara itu, Kedah mencuba ketika ini. Dan peluang terlepas. Gol Pinadan. Gol yang terbuka luas di sana. Tidak dapat menyempurnakan peluang di sana yang dicipta oleh Azamuddin Akil. Oh, peluang kemasan untuk Pahang di sana. Arko Pinadan, perhatikan di sini. Cukup bahaya. Hantaran lintang Azamuddin Akil sudah menewaskan penjaga gol dan tindakan susulan Gopinathan cukup mengejutkan pasukan Pahang, tetapi masih lagi di kaki Azamuddin. Peluang di sini untuk Fauzi Roslan. Cubaan Fauzi, rebatan daripada sebaliknya Kedah mengurangkan asakan. Ini dia Farhan Roslan, gerakan di sebelah kiri, ada ruang di sini. Farhan mencuba, rebatan terus daripada Farhan. Kaki kiri beliau, tetapi tinggi pula melepasi Palsam. Lirik saja kepada Matias Conti. Larian Matias Conti. Cuba membuka ruang. Cuba daripada... Ini dia Rizal. Farhan di sebelah kanan pula. Daripada Namkong. Cuba untuk mencari Billy Mahmud. Ruang. Bagus Matias menembak. Tetapi terkena pula side netting untuk Mahmud Obidak. Terus mengumpan kepada Namkong dan ruang di sini untuk Farhan Roslan. Masih lagi Farhan. Bagaimana? Berhenti seketika. Kembali kepada Billy Mahmud dan juga Badro Bahtia. Blessing yang cuba dilakukan oleh Badro Bahtia. Tinggi. Untuk Gopinathan. Sekali lagi cuba melepasi Rizal. Berjaya Gopinathan. Ada ruang di sini daripada Pahang. Itu dia. Oh, bagaimana mereka boleh terlepas peluang di sana? Satu gerakan pantas yang bermula daripada Gopinathan, tetapi berjaya diselamatkan oleh bahagian belakang pasukan Kedah. Sementara itu, bertukar arah pula pasukan Kedah ketika ini. Ada ruang untuk Badro Bahtia. Namkong sudah naik ke atas. Begitu juga dengan Billy Mahmud. Masih lagi Badro. Hantaran silang. Tajukkan. Itu dia. Kedah. Farhan Roslan berjaya mencarikan gol kedua pasukan Kedah. Satu tandukan yang menarik. Hantaran silang daripada Badro Bahtia untuk menjadikan kedudukan ketiga ini 2-0. Cukup menarik serangan bertali arus kedua-dua pasukan dengan Pahang gagal menjaringkan gol di awal permainan. Dan serangan balas dilakukan oleh pasukan Kedah dari hasil hantaran kemas lintang daripada Badro Bahtia disudahkan oleh Muhammad Farhan Roslan. Dan jaringan kedua tercipta. Cukup menarik. Tandukan terbang daripada Farhan Roslan menggambarkan suasana Stadium Darul Aman. Kali ini tandukan Farhan Roslan menjadi. Dan kita perhatikan Yusli bagaimana terlepas peluang Pahang sebentar tadi. Beberapa pemain mereka sudah pun menerpa. Belum lagi berhasil Azamuddin. Berjaya dipantau di sana oleh Khairul Helmi. Tetapi peluang di sana untuk Matias, untuk Fauzi Roslan. Yang jatuh di dalam kotak, tetapi bola terus bergolek ke arah Saiful Lawa. Dan dapat diselamatkan oleh penjaga gol pasukan dan Kedah tersebut. Tidak terperdaya pengadil dengan jatuhan sebentar tadi. Kita perhatikan gerak pelan bagaimana. Asakan daripada Azamuddin dan cuma disudahkan oleh Fauzi. Selamat lagi pintu gol. Kembali kepada Syafiq. Ini dia Syafiq, hantaran silang. Billy Mahmud! Satu rebatan voli
yang cuba dilakukan oleh Billy Mahmud tetapi tinggi pula melepasi palang gol. Cukup baik hantaran Muhammad Syafiq Ahmad, betul-betul jatuh di hadapan Billy Mahmud. Cuma tindakan terakhir daripada Billy Mahmud terus tinggi melewati palang. Half volley yang dilepaskan cukup baik. Ke sebelah kiri untuk Farhan. Baik, tindakan Farhan. Leret dari Farhan. Mabrol mencuba. Oh, terlepas. Satu cubaan yang cukup menarik dilakukan oleh Badrul Mahdia. Tetapi lebih baik gerakan yang dilakukan oleh pemain muda ini, Farhan Roslan. Perhatikan. Hantaran yang perfect. Badrul membuat sesuatu yang agak unik pada saya. Walaupun tindakan beliau gagal menghasilkan gol ataupun beliau boleh meloloskan Matias Conti, tidak berdaya. Sentuhan pertama Khairul Mohaimin diberikan sambutan gemuruh. Lorongan ke sebelah kanan untuk Billy Mahmud. Ada ruang untuk Billy Mahmud tetapi pada Rizal Ghazali berhadapan dengan Syarizan. Mohaimin pilihan beliau tetapi dapat cuba direbut oleh Faizal. Kembali kepada Rizal, cuba terus daripada pemain pertahanan tersebut. Faizal di sana bersama dengan Azidan dan juga Matias. Matias lerat, itu dia gol pasukan Pahang, Matias Conti. Inilah dia Yusri yang kita katakan, adakah ada drama di sasaran akhir? Pahang memperolehi gol di tempat lawan. Ini mungkin boleh merubah segala-galanya. Tetapi Kedah tetap melalui 2-1. Pahang memperolehi gol mereka melalui Matias Conti. Jika kita lihat luang tayang bola, reflection yang berlaku apabila terkena pemain Kedah itu sendiri. Kita lihat sepakan Conti terkena Adam Griffiths sebenarnya. Dan sebagai pemain pertahanan, mereka tidak perlu keluar daripada pertama. Daripada Zuraini terus melibatkan dirinya dalam asakan terbaru pasukan Kedah ketika ini. Rizal tinggi mencari Billy Mahmud. Peluang Syafiq Ahmad. Dan itu dia. Gol! Khairul Mohaimin. Khairul Mohaimin berjaya mengejutkan pasukan Pahang di sasaran akhir ini. Dengan gol ketiga untuk pasukan Kedah. Satu lagi gerakan yang menarik dan disudahkan dengan sempurna oleh Khairul Mohaimin. Cukup menarik permainan di saat-saat terakhir lagi. Kita dihidangkan dengan dua gol di masa kecederaan. Lihat, satu anak dari Mohaimin kepada Syafiq Ahmad dan tindakan terakhir oleh Khairul Mohaimin cukup sempurna. Oh, menarik kombinasi Billy Mahmud kepada Syafiq Ahmad, Syafiq kepada Khairul Mohaimin dan berjaya mereka meledakkan gawang gol pasukan Pahang di sasaran akhir ini. Jadi Kedah 3, Pahang 1. Apakah lagi yang akan berlaku? Sama-samalah kita nantikan. Kelebihan yang ingin diinginkan oleh Tan Cheng Ho akhirnya terjerma juga. Dua gol berkelebihan untuk dibawa bersama ke Kuantan pada 24 Oktober nanti. Sebentar tadi mereka agak ada kegusaran apabila Matias Conti menjaringkan satu gol tadi. Tetapi kini reda semula. Kegembiraan menjelma semula kepada pasukan Kedah dan kepada ribuan penyokong mereka dengan gol.